Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. InsyaAllah pada pertemuan kali ini, kita akan sambung pembelajaran kita Pendidikan Islam Tahun 2 yang bertajuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sahabat Sejati bahagian yang kedua. Baiklah murid-murid, anda boleh rujuk buku teks pada halaman 111 hingga 112. Baiklah, mari kita lihat paparan berikutnya. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat objektif pembelajaran. InsyaAllah di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat pertama mengenali akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersahabat. Kedua, murid-murid dapat mencontohi akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersahabat. Baiklah murid-murid, anda sudah bersedia? Mari kita teruskan pembelajaran kita. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat kisah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersahabat. Mari kita hayati kisah ini bersama-sama. Pada suatu ketika, Abu Hurairah sangat lapar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetahui hal itu dan mengajaknya ke rumah baginda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga meminta beliau menghidangkan susu kepada para sahabat yang lain terlebih dahulu. Kemudian barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminum susu yang masih berbaki di dalam bekas itu. Murid-murid, berdasarkan kisah ataupun cerita tadi, dapatlah kita simpulkan beberapa perkara. Mari kita lihat bersama-sama. Pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat memahami para sahabatnya. Kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat suka mengutamakan para sahabat. Ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa prihatin terhadap para sahabat. Dan keempat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat berendah diri. Inilah dia kesimpulan daripada kisah tadi. Murid-murid, berikutnya kita akan lihat ataupun belajar bagaimanakah cara untuk kita mencontohi akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bersahabat. Pada paparan berikutnya, kita akan lihat bagaimana untuk kita mencontohi akhlak Nabi Muhammad di dalam bersahabat. Mari kita lihat paparan berikutnya. Pertama, kita hendaklah menziarahi sahabat ketika mereka ditimpa bencana. Sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menziarahi Sa'ad bin Abi Waqqas ketika sakit. Kedua, kita hendaklah melazimi membantu rakan dalam kesusahan. Sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanam pohon kurma untuk bebaskan Salman Al-Farisi. Ketiga, kita hendaklah bersedia menerima teguran dan nasihat dari sahabat. Sebagai contoh, Hubab bin Muzir menasihati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya menukar tapak khemah dalam Perang Badar. Keempat, kita hendaklah memanggil rakan dengan panggilan yang baik. Sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggelarkan Abu Bakar dengan gelaran As-Siddiq yang membawa maksud yang membenarkan. Inilah dia contoh akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam bersahabat. Mudah-mudahan kita dapat beramal. Alhamdulillah, itu dia tadi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga anda dapat beramal dengan ilmu yang telah dipelajari. Baiklah, seperti biasa, jika tidak faham, sila ulang semula video ini. Dan jika tidak faham juga, sila rujuk guru pendidikan Islam di sekolah masing-masing. Baiklah, seperti biasa, jangan lupa tekan butang subscribe di bawah sebagai tanda sokongan anda pada channel ini. Abah Channel, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.